Assalamualaikum, selamat pagi. Haha, seminggu Pak Long di Putrajaya. Ha, buat apa kat sini lama-lama? Mai jadi medik dengan contingent polis dah settle dah seminggu. Cuma video ajalah keluar lambat kan. Ha, biasalah. Kadang-kadang tu nak ambil masa sikit nak edit tu. Okey, ni hotel Pak Long duduk. Tunjuk bil lah no, hotel tu dia. Hotel duduk ni depan alam anda. Hari ni Pak Long nak gerak balik kat Perlis. Ni nak pergi lepak dekat member sat dekat Persik 18. Lepas lepak dengan member terus gerak balik lah. Awal tadi hujan lebat lah. Mula tu nak gerak awal pagi tapi hujan lebat sangat. Jadi lepak dulu kat hotel. Duduk ambil angin, turun breakfast apa semua kan. Jadi dah settle dah job Pak Long dengan contingent Perlis balik ke projek asal R&D motor Yamaha NVX V1. Daripada Kangak waktu itu mai ke Putrajaya ni lebih kurang 570-580 gitulah kilometer. Lepas tu duk ronda sini, pi kat venue, pi dekat ni, pi kat sini, di dalam Putrajaya duk pusing-pusing dah 380 kilometer. Satgi nak pacak balik pi Perlis lebih kurang 500 lebih gitu lah. Malam tu daripada nilai penderah balik mai hotel di Putrajaya ni 145 jugalah, 143, 145 gitu lah. Badan tegak tak tunduk. Okey lah, padu jugalah. Cuma nak balik ni ramai orang komen suruh lock kan. Jadi satgi kita try lock tapi dekat-dekat nak sampai dah lah saya lock. Okey lah. Selamat pagi semua. Opa Putrajaya di pagi hari. Nak pergi ke Persik 18. Member duk tunggu dekat sana. Dia ajak pergi kena roti dulu depan rumah dia. Lepas settle kena roti, saya tunggu member saya seorang lagi. Hari ni balik berdua. Tak balik solo. Member Faizan dia naik motor RS. Dia pergi settle urusan dia sat. Satgi dia main kat saya. Lepas tu terus gerak balik Perlis lah. Lain-lain tu tak ada apa dah. Venue semua dah habis, tugas sini pun dah habis. Cuma balik ke projek R&D Pak Long balik. Projek video blog Pak Long. Aku ada rate mana-mana. Kita on video, on kamera. Lain-lain tu tak ada lah. Pak Long main sini pun singgah dekat Aman 92 Motor Scoot. Terima kasih lah Aman. Macam video yang saya buat hari tu, dia kata nak bagi minyak. Jadi dia bagi minyak kat Pak Long 6 botol eh. Lepas tu terima kasih juga dekat Scooter Garage, Boss May Ridwan, dia bagi dekat Pak Long 2 botol eh. Semua iPhone. Terima kasih kepada Boss iPhone, belanja minyak dekat saya, belanja minyak kat Pak Long. Bukan senang tu nak dapat minyak tu. Satu botol 75 kali dengan 8 botol. Padu. Hari ni Pak Long bawa mai Putrajaya. Saya sendiri pun lama dah tak sampai kat sini. Ni dia bangunan persekutuan. Lepak santai sini. Keindahan di pagi hari Putrajaya. Dulu pun tak sangka lah Putrajaya jadi besar macam ni. Bandar terancang. Padu lah. Ni dah halang-halang sampai sini, kita kena ambil gambar tu no. Ambil gambar kat itu satu. Nampak bangunan persekutuan, nampak masjid. Video Pak Long slow sikit lah. Kali ni slow sikit sebab hari tu sibuk, dah sibuk dengan sukma apa semua. Ni dah settle semua projek untuk NVA, NMAC pun dah settle. Okey lah, kira clear lah semua kan. Tak ada masalah apa. Jadi untuk hari ni Pak Long cuma nak balik. Sagi sampai depan-depan tu line clear, Pak Long on balik kamera. Macam biasa Pak Long on balik kamera saja ya ni. Pusing rambut. Pusing rambut Putrajaya. Tu dia.
bangunan persekutuan. Nak ambil gambar kat tu sekeping, pergi nampak dua-dua masjid dengan bangunan PM. Lepas tu gerak pergi dekat member di Persik 18. Dia ajak kenal roti canai tu pagi ni. Dah kenal roti canai, baru gerak balik. Okey, nak berhenti ambil gambar dulu. Tak pergi sampai kat mana-mana, saya on balik kamera. Okay, dah settle. Jumpa member Apik Pang. Member kampung. Duk kerja KFC pun dulu sekali. Ni bos kita, Pak Izan. Kami gerak sekali lah ni. Mula tu duk ingat nak balik pun solo. Jadi hari tu dia main dululah. Lepas diri kat semua ni, dia main 3 hari awal. Saya kemudian sikit lah balik sekali. Cuaca lebih kurang macam ni lah. Redup. Okey lah. Masih di Putrajaya. Nak keluar kat highway, terus pacak balik ke Perlis. Semoga dipermudahkan segala urusan Pak Long dengan member Pak Long. Incah lah ni, incah Pak Long. Okey lah. Sampai lokasi mana-mana, kita on balik kamera. Kut nak tengok view Putrajaya lah. Tapi jemur dah kot. Berapa kali dah nak duk mai. Okey, baik. Jom kita gerak pelan-pelan. Ni dia nak ajak pi DIY sat. Beli cacing. Tak sat motor dia pancit. Dah pakai dah, dah guna dah cacing tu. Lepas tu nak beli ganti lah. Okey, sampai lokasi mana-mana, kita on balik kamera macam biasa. Alright, yang ni baru betul-betul gerak daripada Putrajaya ke Kanga. Tak tahu lagi nak singgah dekat mana lagi. Yang ni daripada Putrajaya ikut jalan Shah Alam lah. Highway Shah Alam keluar Sungai Buloh. Lepas tu pacak terus lah balik Perlis. Kiranya tak masuk dalam KL. Lari sikit pada jam-jam dalam tu. Tak saat ni singgah dekat DIY. Tadi motor Faizal kena paku. Lepas tu dah guna dah cacing tu habis. Jadi singgah beli lain dekat DIY di Putrajaya ni. Kuala Lumpur Persik 17 sampai 11. Dia malam-malam lah lepak sini baru okey. Padu lah. Tu tengah tu tengok, ada lagi tengah tu buat berperingkat lah. Macam-macam. Cantik lah Putrajaya. Pandak terancang lah. Jalan pun tak jam sangat sini. Okey lah. Macam biasa. Sampai depan-depan tu Pak Long online-line. Nak gerak santai-santai hari ni. Ramai yang duk komen suruh lock. Lagi kita lock. Tapi di dekat-dekat nak sampai Perlis lah. Okey lah. Depan-depan tu kita online lain. Baik. Jom. Tu dia. Sampai dekat dah lupa dah tak ni. Tanjung Malim. Tadi dah berhenti dah dekat Rawang. Isi lebih kurang RM3. Lepas tu dia punya toilet dia tu tutup. Jadi ni singgah dekat Tanjung Malim, nak singgah toilet. Dah halang-halang nak singgah toilet. Top up siap-siap lah RM2.05. Tadi RM2.08. Ni RM2.05. Boleh lah. Sebab ikut Faizal dia punya RS dia tank besar. Jadi kita top up siap-siap kan. Tasat ni closing lebih kurang 1.2, 1.15 macam tu lah. Tak slow, tak laju. Ni 498 lah sampai dekat Tanjung Malim. Campur dengan hot dog ronda-ronda apa sebelum ni. Okay, nak buang minyak dulu. Lepas buang minyak, kita sambung balik perjalanan. Alright. Okey, dah sampai dekat kawasan rehat minyak. Kawasan rehat minyak Pak Long sampai dekat kawasan rehat Tapa.
Ni semua punya GTR padu. Pukul 12 lah tadi lebih kurang, daripada Putrajaya, keluar dari Putrajaya sampai tapah pukul 2. Kira tambat tu padu jugalah. 1-2, 1-2-5, 1-15. Duk main area-area tu lah. Sampai dekat kawasan rehat ni, kita tambah minyak dulu. Tak lepi lah. Nak duk ingat nak lajak lagi, memang tak boleh lah sebab dah bukan berkelip, dah turun 2 bar. Jadi kena tambah lah ni. Okey, Pak Long nak tambah minyak dulu. Rasa macam cepat pula turun. Tapi tadi daripada mana? Rawang ni. Rawang ke mana tadi? Tanjung Malim. Tanjung Malim sampai dekat tapah ni lah. Ni ketupat pun RM5, RM6 jugalah. Tinggal lagi 2 bar. Okey, saya isi minyak dulu. Air baru kita gerak balik. Okey, saya berhenti dekat simpang pulai . Tadi berhenti makan, dah settle dah. Makan kena nasi kandak dekat simpang pulai ni. Ada nasi kandak dalam tu. Dah isi minyak balik. Ni nak gerak lah. Member isi minyak depan tu. Saya berhenti dekat Shell, isi siap-siap. Long panas-panas. 120, 125, 115. Anggaran lebih kurang gitu lah. Tadi pukul 12 keluar daripada Putrajaya. Dekat sini pukul 3:30 lepas makan apa semua. 3:30. 3:30 petang sampai dekat Tanjung Malim. Sampai dekat simpang pulai. Tu ikut belakang RS. Okey lah. Saya sambung balik perjalanan daripada simpang pulai ni. Nak berhenti pula pun lepas pada terowong kot Sungai Perak lah. Depan lagi pada Sungai Perak tu Bukit Gantang lah. Okey, jom kita gerak ke utara. Jom. Okey, pukul berapa? Pukul 5:38. Sampai dekat Juru. Isi minyak dekat Petronas Juru. Tu dia, rumit berduit. Kali ni balik berdua. Mai solo balik berdua. Jadi RM9. RM9 eh? RM7. Oh, ni tangki berapa liter ni? 6.5. 6.5, okey lah. Boleh pergi jauh ya lah. Yang ni tangki 4 liter ni kena kerak berhenti sikit . Average macam Pak Long duk abang tu lah. 115, 120, 125. Tora tu je lah. Pulas habis pun dia dekat 130. Lepas tu kalau ada angin sikit boleh pergi lah 135, 136 kat tu je dia tak boleh pergi dah lah. Tu naik biasa lah, bukan tunduk sikit.
bukan apa, bukan tunduk betul-betul eh. Kalau tunduk betul-betul eh, tu tak tahulah kan, kot boleh pi lagi. Okey, Pak Long nak gerak. Ha, balik ni Pak Long kurang bercakap sikit. kurang bercakap sikit, kalau buat video pun sekat-sekat gitu aja. Tak buat macam masa mai tu banyak part lah yang bercakap tu. Jadi video pun 2-3 kali kan. Ha, kali ni Pak Long buat sikit-sikit. Okey, ni sampai kat Juru. Sagi singgah dekat gurun, lepas tu check out dekat Kangak. Okey, jom susul ke kiri Jambatan Pulau Pinang. Pak Long dah sampai Kedah. Kedah Pak Hang. Dah sampai Kedah. Alhamdulillah lah, daripada Putrajaya sampai Kedah. Asalnya sampai Perlis ni memang cuaca okey lah, clear lah, clear. Projek NVX Balung. Alhamdulillah, sampai di Perlis. Ponti sah ambil gambar dekat tu. Motor cemerlang, alhamdulillah sampai Perlis. Jarak perjalanan 888 km. Campur dengan yang saya terpadam tu dalam 580 kot. Campur dua-dua lah. Sehari ni Faizan nak sampai lah rumah dia. Rumah dia ni dekat poli teknik dia. Jadi saya seorang lah lajak pergi Kangak. Motor cemerlang lah, alhamdulillah. Daripada Putrajaya tadi pukul 12 gerak, ponti dekat simpang Pulai lama, makan nasi kandak pun dulu. Lepas tu dekat Juru pun ponti lama. Lepas tu terus lajak balik Perlis lah. Alhamdulillah, projek R&D Blok 61 AGM Performance berjaya lah sampai Perlis. Kiranya balik dah berdua ni saya banyak log lah, banyak tambah lah, 1.2, 1.25, 1.2, 1.25. Dia punya top speed boleh lah 1.3 lebih. Tapi tak tunduk lah kan, duduk macam tu pangok je. Kiranya cemerlang lah, cemerlang. Bagi saya cemerlang lah. Sebab projek ni tanpa ECU, throttle body, cam, block, lepas tu exhaust, tanpa throttle body, memang cun, cemerlang. Okay, Faizal sampai dah rumah dia. Tinggal saya seorang lah. Okey, Faizal sampai rumah dia, tinggal saya seorang lah, lajak sampai ke Perlis. Terima kasih lah kepada yang tengok video Pak Long ni. Video NVX daripada Perlis, mai KL. KL, Pak Long singgah dekat Aman, singgah dekat MAB. Kiranya Pak Long mai seminggu lebih jugalah dekat KL. Sebab ada semua. Ni dah habis dah, esok masuk bekerja macam biasa. Hai, melompat-lompat teluik. Lompat dengar apa, balik berdua ni nak full throttle rasa confident sikit lah. Dah berdua kan, masa pi seorang tu tak apa nak berani sangat. Tapi okey lah. Saya rasa takat ni sajalah video saya. Terima kasih lah kepada yang menonton. Terima kasih lah yang subscribe. Terima kasih lah yang
bertanya nak beli barang-barang dekat Palung, boleh saja. Yang nak barang-barang ni boleh roja Palung. Kita tak bagi. Okey lah. Sekian projek NVX V1 Block AGM Performance 61mm, Total Body 32mm, Cam Exhaust OPBR. Dia punya result okey. Dia punya result memang okey. Okey nah. Terima kasih yang menonton. Assalamualaikum.